1 Disember 1989 baru pusat pengajian ni ditubuhkan secara rasmi dan kita keluar daripada sains kemasyarakatan untuk menubuhkan pusat pengajian kita sendirilah. 1989. Kemudian hingga sekarang lah dah 25 tahun pusat pengajian ni tertumbuhlah, alhamdulillah. Kita telah menerima ranking atau pengiktirafan daripada QS World Ranking. Kita di antara 100 hingga 150 universiti yang terbaik di dunia dalam bidang perniagaan dan juga pengurusan, business and management. Yang ini saya kadang-kadang tidak boleh kata semata-mata School of Management kerana kita ada sister school GSB ataupun pusat pengajian Siswaza Perniagaan yang juga sama-sama. So kita memang secara ni boleh dah nampak lonjakan kita dah buat, alhamdulillah. Kita program perakaunan ini diiktiraf oleh sekurang-kurangnya 6 badan profesional. Kalau medical dengan farmasi dia ada satu board je, kita ada banyak 6 kurang-kurangnya. Dalam buku tu ada ditunjuk siapa yang mengakreditasikan kita, yang memberi kita pengiktirafan, yang memungkinkan pelajar kita menjadi accountant profesional daripada 6 badan perakaunan tersohor dunia. Apabila ditanya oleh sahabat, dijawab, itulah khalbu. Rasulullah tak kata hati, tak kata jantung. Khalbu. Jadi yang ni, khalbu ni yang nak kena semai. Masa yang kita telah habiskan tu tak rugi. Kerana kita telah memberikan yang terbaik. Tu khalbu tu. Kalau bila saya bercakap macam ni, adik-adik ni, tuan-tuan perempuan ni berasa tersedik di hati. Masya Allah. Itulah yang dikatakan aura positif, ataupun kalau kita mengikut kajian yang terbaru, inilah the vibration emitted, energy emitted through your heart and reach out another heart. And that is the core of this drive for conquering or delivering excellence with soul.